ความสุขที่คุณเลือกได้ ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์คืนนี้เกินร้อยจากนี้ไปติดตามรับฟังรายการสายสัมพันธ์ฮัทค่ะลับบัยกัลลอฮุมมาลับบัยลับบัยกะลาชารีกะลักลับบัยอินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะلك والملك لا شريك لك ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการสายสัมพันธ์ฮัทกรมประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาโดยมีสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีเป็นแม่ข่ายออกอากาศระหว่างวันที่ 1 มิถุนายน 2564 จนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. อัสสลามุอะลัยกุมครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับจะเจอกันอีกเช่นเคยนะครับในรายการสายสัมพันธ์ฮัทนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีนะครับสวทปัตตานีวันนี้เป็นแม่ข่ายก็ต้องขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงในพื้นที่ของสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลานะครับอันประกอบไปด้วยสวทสงขลาสวทสตูลสวทยะลาสวทเบตงสวทนราธิวาสและสวทสุไหงโกลกนะครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีก็ต้องขอบคุณสถานีวิทยุรีสาระนะครับที่รับสัญญาณจากสวทปัตตานีนะครับเรียนท่านผู้ฟังนิดนึงนะครับรายการสายสัมพันธ์ฮัทเดิมที่เราจะรายการอยู่ประมาณบ่ายโมงนี่นะครับด้วยสถานการณ์ของโควิดนะครับจะมีการแถลงข่าวโควิดนะฮะก็บางทีก็เลยไปบ่ายโมงกว่านะฮะเพราะฉะนั้นทางสถานีวิทยุก็ได้พิจารณานะครับก็เลื่อนมาอยู่ตอน 11 นาฬิกาถึงเวลาเที่ยงพอดีนะครับความจริงแล้วนี่นะครับรายการสายสัมพันธ์ฮัทเดิมเราก็จัดตอนประมาณ 11 นาฬิกาถึงเที่ยงอยู่แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณนะฮะสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีและสถานีวิทยุในเครือข่ายของสำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลาครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ผมก็อยู่กับ2ท่านอาจารย์นะครับอุสตาดรอซาลีนะครับแล้วก็ท่านดรมูฮัมหมัดดุกฟีนะครับจากมหาวิทยาลัยฟาตอนนี้นะครับครับท่านผู้ฟังครับวันนี้เรามีแขกพิเศษก่อนที่จะมีเนื้อหาสาระเนี่ยนะครับเรามีแขกพิเศษ ประจำของเราจากกรุงเทพมหานครจะได้ถามถึงเรื่องข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของข่าวคราวนะฮะว่าทางกรุงเทพทางริยัดนะฮะทางก็มีข่าวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับท่านผู้ฟังเรากำลังประสานงานติดต่อนะครับครับท่านผู้ฟังครับวันนี้เรื่องสายสัมภาษณ์จะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นให้ท่านผู้ฟังติดตามก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรากำลังรับสัญญาณจากกรุงเทพมหานครนะครับอีกสักครู่นะฮะอาจารย์วุฒิไวยหรือว่าอิหม่านวุฒิไวยเนี่ยนะครับจะคุยกับท่านผู้ฟังทางรายการของเรานี่นะครับสักพักหนึ่งนะฮะท่านผู้ฟังครับครับวันนี้หัวข้อที่ด็อกเตอร์จะคุยก็เรื่องของฮัทอุสตาดกยาลีก็จะคุยถึงเรื่องว่าในสมัยก่อนนี่นะครับในการเดินทางในการมาประกอบพิธีฮัทนี่นะครับเดิมเป็นของยุโรปถัดมาก็เป็นของซูดานของแอฟริกาวันนี้นะฮะจะไปทางไหนจะมาทางไหนนะครับต้องรอสักครู่นะครับครับเชิญเลยครับซาลีครับبسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زدنا علما وارزقنا فهما فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
Alhamdulillah, salam sejahtera, salam bahagia, selamat pagi kepada sidang pendengar raikan jaringan Mesra Haji. Nah, Wilayah Sawata wilayah Fatani dan juga sawata-sawata jaringan yang sudi terima jaringan ini insya-Allah taala. Ya, sebenarnya insya-Allah taala jadi panggil kita bersama dengan acara Uti Wang Bu insya-Allah ครับครับอาจารย์สลามอะลัยกุมครับ สลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะ เดี๋ยว เราะ ผม กา จะ ตุฮ์ ยกเวทีให้สองท่านอาจารย์ที่อยู่ข้างเคียงผมนี่ครับอุสตาซกอซาลีกับดรมูฮัมหมัดลูฟี่เนี่ยนะครับเชิญครับอุสตาซกอซาลีครับ Ya, Assalamualaikum Ajan. สลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ كيف حالكم؟ อัลฮัมดุลิลลาห์อัล كيف ฮัมดุลิลลาห์ يعني أحوال يعني كورونا عندكم في بانكوك؟ الحمد لله خير ان شاء الله الحكومه تايلاند شديد يعني الحمد لله نعم. سوي الحكنه سوي الكذا ان شاء الله كله خير فقط هذه الأيام نريد أن يعني نعرف ما تطورات الحج، كيف يعني الحج في المستقبل أو في هذه السنة. هل هناك نعم. مجال للحجاج التايلانديين؟ ان شاء الله ان شاء أرجو الله ان منكم شاء الله التوضيح أو يعني التبليغ يعني الأخبار للمسلمين الذين يستمعون هذه الإذاعة. تفضل شيخنا. ان شاء الله ان شاء الله بلغه تايلاند ها بلغة تايلاندية نعم. نعم ان شاء الله ان شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ผู้ติดตามรายการทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ผมอิหม่ามวุฒิไวหวังบูครับนายกสมาคมนักเรียนเก่าอาหรับก็อดีตก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์มาตลอดนะฮะตลอดระยะเวลา10 ปีกับกระทรวงวัฒนธรรม7 ปีกับกระทรวงมหาดไทย3 ปีที่ผ่านมา2 ปีแล้วครับที่เราไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของฮัจญ์เนื่องจากว่าโควิดโคโรนา19นะครับ ก็เป็นสิ่งซึ่งที่ทำให้เราได้ขาดตอนกันไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับอินชาอัลลอฮ์นะครับในปีนี้ก็อาจจะมีข่าวดีนะครับแต่ขณะนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเวลานี้เราก็ยังไม่ได้รับการยืนยันสิ่งใดๆจากทางซาอุดิอาระเบียนะครับ มีแต่ว่าข่าวเท่านั้นเองมีข้อมูลเกี่ยวกับการทำฮัจญ์โดยกระทรวงสาธารณสุขนะฮะออกเมื่อวันที่22 พฤษภาคมนะครับสำหรับการประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้ที่จะจัดขึ้นในปีนี้ได้มีประกาศออกมาเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ดังนี้นะครับประการที่1กำหนดจำนวนผู้ที่มาทำฮัจญ์ในประเทศและก็ต่างประเทศเพียง 60,000 คนเท่านั้นนะครับประการที่2ผู้ประกอบพิธีฮัจญ์ต้องมีอายุอย่างระหว่าง18 ถึง 60 ปีประการที่3ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงประการที่4ต้องไม่เคยมีประวัติเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในช่วง6 เดือนที่ผ่านมาก่อนทำพิธีฮัจญ์คือไม่เป็นเกี่ยวกับเชื้อโรคโควิด19เนี่ยนะครับประการที่5ผู้จะไปทำฮัจญ์ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วอย่างน้อย2 โดส2 ครั้งนะครับฉีดครั้งหนึ่งแล้วก็ตามกำหนดแล้วก็มีใบรับรองจากทางของทางกันอนามัยหรือทางกระทรวงต่างประเทศของประเทศนั้นๆนะครับที่จะไปนะครับวัคซีนที่ฉีดต้องเป็นวัคซีนที่ได้รับการยอมรับจากกระทรวงสาธารณสุขของซาอุดิอาระเบียนะครับก็อย่างที่ของเราใช้กันนะฮะแต่ละอย่างนะครับทั้ง 3-4 อย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่ทางซาอุดีเหมือนกับทางของเรานะครับแต่หากเรามีอย่างนั้นแล้วก็ต้องฉีด2 โดสนะครับฉีด2 ครั้งฉีดไปแล้วก็เว้นไปแล้วก็ฉีดเข็มที่2อีกนะครับและประการที่7หากเป็นผู้ทำฮัจญ์ที่เดินทางมาจากประเทศที่ต้องถูกกักกัน3 วันนะครับอันนี้ส่วนกำหนดจะมีฮัจญ์หรือไม่จะทำหรือไม่อันนี้ยังไม่มีการประกาศที่แน่ชัดนะครับเพราะว่าเพียงแต่ออกข่าวว่าเพื่อกำหนดกฎเกณฑ์สำหรับคนที่จะไปเนี่ยจะต้องมีอย่างนี้แต่ว่าส่วนเขาจะเปิดให้เมื่อไหร่นั้นยังไม่ได้ทางการซาอุดิอาระเบียยังไม่ได้ประกาศเป็นที่แน่ชัดนะครับว่าจะมีขึ้นเมื่อไหร่นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือตอนนี้รัฐบาลอินโดนีเซียนะครับรัฐบาลอินโดนีเซียออกแถลงการไม่อนุญาตให้ชาวอินโดนีเซียเดินทางไปแสวงบุญไปทำฮัจญ์ในปีนี้ครับนี่ออกมาแล้วฮะเมื่อวันที่3 มิถุนายนนี่เองครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากระทรวงกิจการศาสนาของอินโดนีเซียออกแถลงการทางการอินโดนีเซียไม่อนุญาตให้ประชาชนในอินโดนีเซียซึ่งถือเป็นชาติมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่นครมักกะและมะดีนะห์เป็นปีที่2ปีที่แล้วเขาก็ไม่ได้ไปปีนี้เขาก็ประกาศไม่ให้ไปอีกเพื่อความปลอดภัยของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกิจการฮัจญ์
ของอินโดนีเซียออกแถลงการระบุว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 ทำให้รัฐบาลอินโดนีเซียตัดสินใจจะไม่อนุญาตให้ชาวอินโดนีเซียเดินทางไปแสวงบุญพิธีฮัจญ์อีกปีหนึ่งซึ่งเป็นปีที่2ติดต่อกันในขณะที่รัฐบาลซาอุดิอาระเบียก็ไม่ได้เปิดประเทศอนุญาตให้ชาวมุสลิมจากประเทศทั่วโลกเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ในปีนี้ระหว่างวันที่17ถึง22เช่นเดียวกันซึ่งอันนี้ก็เป็นกรอที่ทางอินโดนีเซียก็ว่านะฮะสำหรับรัฐบาลซาอุดีนั้นได้ยกเลิกผู้ที่จะเดินทาง11ประเทศที่เขาห้ามไว้อะนะตอนนี้เขาก็เปิดแล้วอะก็ยังไม่ยังได้มีการห้ามสั่งประเทศต่างๆที่เขาได้เคยประกาศไปแล้วก็ยังไม่ได้ดำเนินการอะไรก็ยังไม่ได้เปิดให้ประเทศเข้าไปก็เป็นสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ทางรัฐบาลซาอุดิอาระเบียอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลซาอุดิอาระเบียเนี่ยที่มีโรคโควิดมาระบาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงตะกเดชให้มันเกิดขึ้นเมื่อฮัจญ์ปีที่แล้วและฮัจญ์ปีนี้รัฐบาลซาอุดิอาระเบียเนี่ยเงินหายไปจากการทำรายได้เนี่ยนับเป็นไม่น้อยกว่า150 ล้านดอลลาร์อเมริกาหรือประมาณ 4,000 กว่าล้านบาทนะครับในเรื่องของโควิดแต่ละปีนะครับที่ทำเป็นรายได้เฉพาะเรื่องฮัจญ์อย่างเดียวนะครับเป็นรายได้ของซาอุดิอาระเบียก็ขาดหายไปสิ่งต่างๆเหล่านี้ซาอุดิอาระเบียก็ต้องการที่จะให้มีการที่ดีทำฮัจญ์เพราะอย่างน้อยเรื่องของรายได้ของประเทศที่เข้ามากับพิธีฮัจญ์เนี่ยผู้มาจากเป็นปีเป็นหมื่นคนเนี่ยเขามีรายได้เป็นหลายพันล้านบาทนะครับแต่ว่าเขาก็ขาดหายไปในรายได้นี้ถึงแม้เขาจะมีน้ำมันมากมายก็ตามอะไรก็ตามแต่ว่าอย่างน้อยสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประชาชนครับเพราะน้ำมันนั้นเป็นของรัฐบาลแต่คนเขาต้องการสิ่งที่เขาต้องการฮัจญ์ก็คือว่า1ประเทศมีบารักัตด้วย2ประชากรเขาที่เป็นทำร้านค้าร้านขายต่างๆก็สามารถได้กอบโกยเอาจากสิ่งซึ่งที่มีริสกีในขณะที่คุณยาทั่วโลกปีหนึ่งเป็นหมื่นคนเนี่ยเข้าไปก็ทำให้เขาค้าขายได้เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีการขอดุอาขอวิงวอนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะขอให้โรคโควิด -19 ได้หายไปเพื่อเขาจะได้เปิดประเทศรับพี่น้องมุสลิมปีละหลายหมื่นคนนะครับ 20,000 30,000 คนที่เข้าไปทำฮัจญ์แล้วก็ทำรายได้ให้เกิดกับบรรดาพ่อค้าขายหรือว่าร้านค้าของเขาที่เป็นประชากรของเขาได้รับรายได้จากการเช่าบ้านได้รับรายได้จากการขายสินค้าต่างๆที่จะซื้อเป็นของฮะดียะห์กลับมาที่ประเทศไทยเราหรือประเทศต่างประเทศอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าทางซาอุดิอาระเบียเขาก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างพยายามที่จะหาทางเปิดไปให้ได้ในปีนี้แต่ก็ขณะนี้แล้วก็ยังไม่มีการประกาศว่าจะอนุญาตให้เหมือนปีที่แล้วหรือไม่ครับครับอาจารย์ครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งอยากจะถามว่าเกี่ยวข้องกับนักศึกษาต่างประเทศเนี่ยไม่ทราบว่ารัฐบาลซาอุดิอาระเบียนี่เปิดการรับสมัครหรือเปล่าครับตอนนี้ยังไม่มีข่าวเลยครับเนื่องจากว่าเขายังปิดประเทศอยู่ฮะเขายังไม่เปิดเนื่องจากว่าสาเหตุที่เขาบอกว่าจะเปิดตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เขาก็ยังไม่เปิดนะฮะเพราะว่าจะเปิดทุกคนก็ไม่กล้าไปเพราะซาอุดีเนี่ยเขาเมื่อเขาไม่พูดอย่างนี้เกิดเราไปนี่เขามันก็ผ่านเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแม้แต่นักเรียนก็ตามก็ยังสต็อปอยู่นักเรียนทุนของมะดีนะห์ก็ดีอะไรดีก็ที่กลับมาแล้วก็ยังกลับเข้าไปไม่ได้ตอนนี้ครับนี่คือปัญหาแต่ว่าเรื่องฮัจญ์ปีนี้ผมคิดว่าคงจะเป็นสิ่งที่ลำบากมากถ้าจะไปได้ก็คงจะใช้เหมือนปีที่แล้วมีประมาณ 5-6 พันคนที่ไปทำฮัจญ์นะฮะโดยใช้คนที่มุกีมหมายถึงชาวซาอุดิอาระเบียที่อยู่ในประเทศเขาแล้ว2ชาวต่างชาติที่มีอิกอมะห์แล้วก็อยู่ในซาอุดิอาระเบียอยู่ที่มักกะฮ์อยู่ที่มะดีนะห์ก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปทำฮัจญ์ได้เหมือนปีที่แล้วครับซึ่งที่เขาทำอย่างนั้นก็เนื่องจากว่าโรคระบาดโควิด -19 เนี่ยมันยังไม่หายไปนะครับเพราะเขาก็กลัวว่าจะเกิดมีเข้าไปคนเราก็กลัวว่าถ้าเข้าไปแล้วทางประเทศเขายังมีโรคนี้ระบาดอยู่ก็กลัวจะเป็นโรคอันนี้กลับมาประเทศไทยไม่ได้อีกแล้วจะต้องติดกักตัวต้องอะไรมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นและอีกอย่างหนึ่งคนที่จะบรรดาแซะต่างๆคนที่บริษัทประกอบการต่างๆก็ยังไม่ได้ไปเช่าบ้านยังไม่ได้ไปหาอะไรทั้งหมดยังไม่ได้ติดต่ออะไรทั้งหมดซึ่งปกติเวลาเนี้ย
ต้องมีกำหนดการบินแล้วว่าจะบินเมื่อไหร่นั้นเมื่อไหร่เพราะฮัจญ์นี่มันอยู่ระหว่างประมาณวันที่22เดือนหน้านี่แหละครับนี่ก็จะถึงฮัจญ์อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้คงจะลำบากคงจะสำหรับคงจะเหมือนกับเอาคนในประเทศเฉพาะมุกีมที่อยู่ในนั้นคนชาวซาอุดิอาระเบียกับชาวต่างชาติที่อยู่ในซาอุดิอาระเบียก็สามารถที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้แต่ก็มีกำหนดที่ไม่เป็นอิสระหมายถึงต้องเหมือนปีที่แล้วมีสถานที่จะต้องลงทางแอปพลิเคชันสมัครทางแอปนะฮะทางอิเล็กทรอนิกส์เสร็จแล้วก็เขาก็จะมีนัดหมายว่าใครที่ผ่านว่าถึงวันนั้นจะต้องไปรวมกันที่นั่นแล้วจากนั้นถึงจะพาเขาไปมีนาอาราฟาแล้วก็ออกจากมีนาอาราฟาเข้ามามุซดะลิฟะห์แล้วก็กลับเข้ามามักกะฮ์แล้วส่วนใครที่จะออกไปขว้างเสาหินใครก็จะออกไปเหมือนปีที่แล้วก็ต้องไปเป็นลำดับเป็นคิวไปเขาไม่ปล่อยให้ไปพร้อมกันเหมือนหมดเพราะกลัวว่าโรคระบาดจะเกิดกลับขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับครับอาจารย์ฮะด้วยความเคารพก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์นะฮะเสร็จแล้วไว้วันหน้าถ้ามีข่าวอะไรจะรบกวนอาจารย์ต่อนะครับ ยินดีครับว่าผมตอนนี้ผมทำรายการของผมวันอาทิตย์นะฮะวันอาทิตย์นะฮะครับเวลา 14 นาฬิกาAM 1251แต่คงจะไม่แต่ว่าผมทำ Facebook ไลฟ์ด้วยพิมพ์เข้าไปที่สมาคมนักเรียนเก่าอาหรับมันจะมองเห็นเลยฮะจะเป็นได้เลยครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวผมจะส่งตัวอย่างไปนะให้ดูฮะอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ครับอาจารย์ครับขอบคุณมากขอฝากสลามถึงผู้ติดตามรายการของท่านทุกท่านครับอินชาอัลลอฮ์ครับมีข่าวประสานกันครับเราจะได้รู้ความเคลื่อนไหวแม้จะข่าวโควิดอะไรหรือข่าวต่างๆฮะแลกเปลี่ยนความคิดกันได้โทรมาหาได้ครับผมยินดีจะให้ข่าวอินชาอัลลอฮ์ญะซากัลลอฮ์อาจารย์อินชาอัลลอฮ์ครับขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อาจารย์วุฒิไวยนะอิหม่ามวุฒิไวยตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะฮะท่านก็เป็นประธานนักเรียนเก่าอาหรับด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับนักศึกษาที่จบชั้นม .6 นะไฮสคูลม .6 นี่จะไปติดต่อไปเรียนที่ไคโรไปเรียนที่ซาอุดีเนี่ยนะก็จะมีสมาคมอยู่แล้วก็เปิดสอบนะดร.นะตะกี้ก็คงจะทราบข่าวคราวแล้วว่าทางซาอุดีเองก็ยังไม่เปิดซึ่งความจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยท่านดร.ศิษย์เก่าซาอาลีก็ศิษย์เก่าทางซาอุดีอยู่แล้วนะครับข่าวตอนนี้ก็คือยังไม่มีนะฮะเดี๋ยวจะไปที่ซาอาลีนิดนึงนะครับวันนี้มีข่าวมีเรื่องอะไรครับalhamdulillah sedang pendengar kemarin bila kita kecek tentang rehlah panggil rantau orang dulu untuk haji ke Makkahul Mukarramah sama ada zaman panggil Utsmaniyah, zaman Al-Umayyah dan sebagainya. Hari ini ibu bapa insya-Allah kita nak dengar kata adakah disabitkan para anbiya semua tu haji di Baitullahil Haram? Ini satu soalan yang kita nak jawablah. Nah, adakah semua nabi daripada Nabi Adam alaihissalam, nah, sampai seterusnya adakah semua nabi itu dapat buat haji? Maka memang saya dengan ibu bapa yang saya hormati sekalian, maka ada beberapa perselisihan di antara pendapat ulama mengatakan tentang masalah ni para anbiya semua daripada Nabi Adam tu mengatakan semua para nabi alaihi wassalatu wassalam daripada Nabi Adam alaihi salam sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka tu tunaikan haji. Sebagaimana katanya Abu Al-Ma'ali Al-Juwaini rahimahullah dari kitab dia Nihayatul Matlab juzuk 4 muka 125 dan kata K-nya satu pendapat mengata awal yang orang buat haji di Makkahul Mukarramah ialah Nabi Adam alaihissalam. Sebab tu dikata-kata ma min nabiyyin illa wa qad hajja hadzal bait. Tidak ada seorang nabi pun kecuali semua nabi itu dapat menunaikan kerja haji di Baitullahil Haram. Berkata Ibnu Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami balanya orang mazhab Syafi'i, faqih Syafi'i. Kalau kita dalam mazhab Syafi'i kita ada dua Ibnu Hajar. Satu Ibnu Hajar Al-Asqalani. Itu gerda dalam mazhab Syafi'i juga. Yang keduanya Ibnu Hajar Al-Haytami rahimahullah, dia tu merupakan panggil faqih Syafi'i, ahli hadis dan juga ahli tarikh. Terkenal kitab-kitab karya dia di antaranya Fatawa Al-Fiqhiyah dan juga kitab Tuhfatul Muhtad bi Syarhil Minhaj. Itu dalam mazhab Syafi'i kita. Dia kata ibu bapa saya pendengar
Dalam satu riwayat mengatakan tidak ada seorang Nabi kecuali dapat mengerjakan haji di Baitullahil Haram. Selain daripada Nabi Hud dengan Nabi Saleh. Dua orang Nabi ni tak sempat tunai haji di Makkahul Mukarramah. Nah, kerana dua orang ni dia sibuk dengan urusan kaum dia. Nabi Hud duk sibuk dengan urusan kaum Ad. Nah, Nabi Saleh duk sibuk dengan urusan kaum Samud. Menyebabkan dua orang ni mati tak ada buat haji. Adapun Nabi lain dapat buat haji semua. Sebagaimana kata Ibnu Ishaq. Ibnu Ishaq dikata, Allah Ta'ala tak utuskan seorang Nabi selepas daripada Nabi Ibrahim kecuali dapat menunaikan haji. Maknanya, Nabi sebelum Nabi Ibrahim tu ada dah buat haji. Nah, selepas daripada Nabi Ibrahim juga, sama ada anak cucu Nabi Ibrahim sendiri, Nabi Ibrahim, Nabi Yusuf, Nabi Isa, Nabi Musa, semua Nabi yang lepas daripada Nabi Ibrahim AS dapat buat haji. Sebab tu ibu bapa sahabat dengar hak kita duk bila Nabi dalam masa kita ngaji tadika tu doktor dah. Adam Idris, kita jatuh seorang Nabi situ tu. Iaitu Syekh bin Adam. Syekh bin Adam anak kepada Nabi Adam. Jumhur ulama kata Syekh ni ada seorang Nabi. Tapi waktu kita bila tu, nah Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Khalid, kita bila hak Nabi disebut oleh Quran lah. Nah, adapun celah tu ada Syekh bin Adam, nah anak kepada Nabi Adam AS. Dan di sana ibu bapa ada panggil sengai di antara Nabi Adam dengan Nabi Nuh sengai berapa tahun, Nabi Nuh dengan Nabi Ibrahim sengai berapa tahun. Itu kita nak kecek semula tentang jarak di antara Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim dengan Nabi Sulaiman, sengai berapa tahun. Nah, kerana mereka ni dapat tunaikan haji semua. Dan ada satu riwayat mengatakan daripada satu riwayat mengatakan Nabi Adam tu dia dapat tunaikan haji, tiba-tiba dia jumpa dengan para malaikat tanya, kata baiklah ibadatmu hai Nabi Adam. Baiklah ibadatmu hai Nabi Adam. Itu dalam kitab Al-Bidayah wan Nihayah bagi Ibnu Katsir juzuk 2 muka 299. Kata K-nya, nah, sebagaimana saya royakkan tadi, semua Nabi buat haji kecuali Nabi Saleh dengan Nabi Hud alaihi wassalam. Sebagaimana kata Ibnu Ishaq dalam kitab As-Sirah. Sedang pendengar sini didapati katanya, nah semua Nabi memanglah buat haji. Hanya satu riwayat mengatakan, nah semua Nabi lebih kurangnya 75 orang Nabi dapat tunaikan haji. Satu riwayat mengatakan 70 orang. Satu riwayat mengatakan 75 orang dapat tunaikan haji di Makkahul Mukarramah. Nah, sebagaimana kita sudah maklum. Dan juga satu riwayat mengatakan lagi, nah semua Nabi 70 orang itu dapat semaya di Masjid Al-Khif. Masjid Khif ni masjid yang dekat dengan Jamrah Al-Aqbatus, Jamrah As-Sughra. Tempat melotah kecil tu lah ibu bapa. Masjid Khif dekat tu lah. Nah, maka semua Nabi tu dapat semaya sini. Nah, sebahagiannya Nabi Musa AS, Nabi SAW kata, seolah aku nampak kepada Nabi Musa AS, sedangkan dia tu sedang pakai ihram, duduk di atas seekor unta, nah, dan dia tu duduk talbiyah. Itu Nabi SAW. Hak ni Nabi riwayat waktu mana Nabi naik Isra Mi'raj, Nabi nampak Nabi Musa AS sedang duduk semaya di Masjid Khif, dan mereka itu duduk sedang panggil bakar ihram bapa. Kemudian saya dengar satu riwayat mengatakan lagi daripada Abi Musa radhiyallahu anhu, dia kata Nabi 70 orang Nabi ni dia biasa lalu di kawasan namanya Rauha. Rauha ni satu kawasan, satu tempat yang duduk di antara Mekah dan Madinah. Nah, 70 orang Nabi semua biasa lalu kawasan ni. Nah, dan juga Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa alaihissalam pernah lalu kawasan ni juga. Nah, iaitu kawasan Rauha yang duduk di antara Mekah dan Madinah. Dan Nabi Musa dan para Nabi dulu, nah, tuju kepada Baitullahil Atiq. Di sini katanya, dapat jelas kata ibu bapa sahabat dengar, nah, Nabi Nuh AS pun buat haji. Tetapi Nabi Nuh buat haji tu ibu bapa, setelah mana berlaku bohsa tu, maka menyebabkan Kaabah tu kena aibah. Nah, maka zaman tu tak ada Kaabah 4 segi seperti zaman lah ni. Zaman tu sekadar panggil Rabatul Hamra. Rabatul Hamra satu tempat yang satu bumi yang naik cetuk naik pada bumi. Nah, satu tempat satu cetuk daripada bumi tu cahaya warna merah. Nah, maka di situlah panggil para nabi semua haji. Dan juga disabit kata Nabi Isa alaihissalam, pada akhir zaman Nabi Isa akan turun. Nah, turun di akhir zaman selepas daripada dia bunuh Dajjal.
maka Nabi Isa AS buat talbiyah dengan haji dan umrah. Atau kedua-duanya, haji atau umrah bersama. Itu yang riwayat daripada satu riwayat. Sebagaimana Nabi SAW kata, "Walladhi nafsi biyadihi," demi Allah, diriku berada di genggaman Allah Ta'ala, Nabi Isa bin Maryam akan tahlil di kawasan Raiha, iaitu kawasan yang duduk di antara Mekah dan Madinah, hal keadaan haji atau umrah. Itu tentang cerita yang berlaku tentang para anbiya insya-Allah taala. Dan kita akan sambung lagi tentang rihlah para nabi, bagaimana ke rihlah daripada Nabi Adam sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Ya. ครับท่านฟังที่เคารพครับสรุปสั้นๆที่อุสตัดอาลีพูดนี่บางทีท่านฟังอาจจะงงนะเวลาเราท่องในนามของท่านนบีทั้งหลายนี่นะครับไว้เราท่องเสร็จแล้วก็นับไปนับมาก็25 คนนะแต่ความจริงแล้วมากกว่านั้นอย่างที่อุสตัดบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับในประวัติศาสตร์ในซิเราะห์นี่นะครับได้บันทึกว่าท่านนบีทุกคนเนี่ยนะครับไปประกอบพิธีฮัจญ์นับตั้งแต่นบีอาดัมนะฮะถัดมาเรื่อยๆในบันทึกอีกอันหนึ่งก็คือมีบันทึกยกเว้น2ท่านนบีแค่นั้นเองที่ไม่ประกอบพิธีฮัจญ์นั่นก็คือนบีฮุดกับนบีซอเลห์นะครับเพราะไปเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะความไม่สงบภายในนะฮะนบีฮุดเนี่ยเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของชุมชนอาร์ตนะครับนบีฮุดนบีซอเลห์ก็คือเรื่องของสมุทรนะฮะมันก็เป็นปัญหาอยู่ที่ตรงนั้นนะฮะอาจจะมีเวลาไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับแต่หลังจากที่นบีอิบราฮิมมาเนี่ยนะครับทุกคนนั่นแหละไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับทราบจากบันทึกประวัติศาสตร์ที่อุสาลีเล่าเนี่ยนบีทั้งหมดเนี่ยนะครับที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์มีถึงนะฮะระหว่าง75ถึง70 คนอยู่ระหว่างนั้นนะครับทีนี้ถ้ารายละเอียดยังไงเนี่ยท่านจะต้องไปดูซีเราะห์ก็คือดูประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่อุสตาดอุสาลีได้เล่าแล้วสุดท้ายเนี่ยนะครับสุดท้ายนะฮะถึงจุดหนึ่งอันนี้ในตำนานในกุรอานในอะไรที่เล่านี่นะครับว่าถึงจุดหนึ่งนบีอีสาลูกของมารยมเนี่ยนะก็จะลงมาเพื่อที่จะปราบปรามดัจญาลแล้วก็สร้างโลกใหม่ก็คือให้สงบนะฮะหลังจากนั้นก็นะฮะอาจจะเป็นจุดจบของโลกนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปนะครับท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อท่านจะต้องอ่านนะฮะถ้าท่านไม่อ่านบันทึกอ่านประวัติศาสตร์อ่านกุรอานอ่านหะดีษเนี่ยนะครับท่านก็อาจจะไม่จินตนาการไปไม่ถึงว่าจริงหรือไม่จริงนะครับเรื่องราวที่อัลลอฮ์บอกในกุรอานถึงแม้ไม่ปรากฏณวันนี้นะฮะแต่ทุกอย่างเริ่มปรากฏทีละนิดนะครับนั่นก็คือสัญลักษณ์ความเป็นจริงที่พระองค์ทรงบันทึกไว้ที่เราเห็นก็คือในกุรอานแต่บันทึกใหญ่ของพระองค์นั้นก็คืออยู่ในโลกมาฟูซเรียบร้อยแล้วนะครับครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปประกอบพิธีฮัจญ์นะครับทีนี้อยากจะให้ท่านเนี่ยนะครับย้อนมาดูที่เมืองมักกะฮ์นิดหนึ่งในการก่อตั้งเมืองมักกะฮ์นี่นะครับว่าเขามีปรัชญาอะไรบ้างนะฮะยกตัวอย่างเช่นกรุงเทพมหานครเวลาจะตั้งเนี่ยเขาเรียกอะไรก็ต้องมีปรัชญาเขาต้องมาดูอะไรต่อมีอะไรมากมายไก่กองนะครับเพราะฉะนั้นมักกะฮ์ก็เหมือนกันเวลาเขาตั้งมักกะฮ์เนี่ยมีปรัชญาของเมืองนี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับวันนี้จะคุยกับท่านดร.อัสลามุอะลัยกุมครับดร.ครับอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เชิญเลยครับดร.ครับครับอัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิอัจมะอีนอัมมาบะอ์Salam sejahtera kami bertiga sampaikan kepada semua para penonton dan para pendengar peminat radio Sawata wilayah Patani gelombang FM 101 MHz hari ini di dalam ruangan Jalanan Musrah Haji hari senang hari ni hari senang dua tepat 7 apa dia 7 Mitunayun Yunyo yang bulan Syawalnya hari ni 20 ni hari bulan Syawal 1442 Hijriah. Ya. Alhamdulillah kita masih dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala dari penyakit Covid ni. Kita kata dalam bandar petani ni belah ni terus sikit Covid nama kata tak ada berita pun tak ada setanakan. Pagi ni saja baru-baru kita dapat berita dari hospital petani.
Orang pejabat petani waktu panggil perakat duan lah. Ya, wah. Untuk orang yang pergi buat kicakam di Masjid Kapungku. Kapung Ni masjid penting ni Beting, ya. Masjid Kapungku ni Beting, orang yang pergi buat kicakam di Masjid Kapungku tu ambil daripada tanggal 21 September lagi tu. Sehingga sampai tanggal ni Mitunayun. Orang yang duduk buat celah-celah tu kau hai pai truat rangkai. Minta pergi peksak sekali lagi dah. Peksak di hospital. Ya. Sebab gapo dia dapati 2 orang di situ tu ada dekat COVID. Ada pula. Ada 2 orang makmum dari kawasan tu dekat COVID. Maka kena pergi di hospital, pergi tempat dia lah. Cek sekali lagi. Sabit itulah orang yang duduk gaul dalam tu minta sabit tu dia minta benar-benar lah. Sekiranya kalau lah tak ada pergi tu ya ada mak tekan lain pula lah. Ya nak akan jadi berlaku supaya dengan Beti Tanjung tu. Disuak semula pula. Beti Tanjung tu jadi siapa aku katuk cumcun katuk kapung tu jadi kau susah lagi. Ya. Sabit tu apa panggil minta bercampur tangan lah dalam haning tu. Kalau kita berasa kata kita duduk pergi gelomok gaul di situ tu. Maka itu apa panggil penyakit COVID ni tak habis lagi. Nak ajak katanya marilah kita pakat jaga, pakat guna mat terakan panggil mat terakan hak pihak berkena pada kita tu kita jaga benar-benar lah. Baiklah Bapak ni kasih sekalian, hari ni kita nak mari kecek tentang bumi Makkahul Mukarramah. Berdasar kepada sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi Makkatu haramun lam tahilla li ahadin qabli wa la tahillu li ahadin ba'di wa lam tahilla li illa sa'atan min nahar. Itu lafaz hadis ni riwayat Bukhari Muslim dan orang lain lagi sepertinya Abu Dawud dan juga An-Nasa'i. Yang pentingnya hadis ni Al-Baihaqi begitu juga meriwayat hadis ni. Hadis ni hadis muttafaqun alaih. Kecek sakut paut dengan percaya bumi Mekah. Kita nak kenal bumi Mekah ni lagu mana? Melalui lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mekah adalah bumi haram. Nabi kata, Mekah adalah bumi haram. Lam tahilla li ahadin qabli, yang tidak halal bagi siapa saja sebelum saya. Sebelum saya sini Rasulullah lah. Tak pernah jadi bumi halal kepada siapa saja sebelum saya. Wala tahillu li ahadin ba'di, dan dia juga bumi Mekah tadi tak akan jadi halal bagi siapa saja selepas pada saya, Nabi kata. Walam tahillali, dan tidak halal bagi saya kecuali satu ketika dari masa siang hari yang berlaku pada zaman Nabi SAW. Katanya hendak dengan satu waktu sini iaitunya pada masa Fathu Makkah. Fathu Makkah pada tahun yang ke-8 tu. Fathu Makkah itu tu situ saja di Yukwin apa yang kita geti faham daripada hadis Nabi SAW sebuah ni. Jadi sebut kata apabila bumi Mekah bumi haram bagi siapa saja nak masuk bumi Mekah, dia kena pakai ihram. Dia kena pakai ihram. Kalau tidak tak boleh lah. Kalau sebab panggil bumi Mekah, bumi haram. Bumi haram sini mana katanya bumi yang ada kehormatan yang sangat tinggi. Bumi yang ada mikiat. An sungsung kata gitu. Bumi yang sangat-sangat terhormat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Pas cara kita nak beri harga kepada bumi ni, siapa saja yang nak masuk bumi haram, bumi Mekah, maka dia kena pakai ihram. Dia kena pakai ihram. Maka dari sinilah datanya perbincangan ulama dalam beberapa sudut. Sakut paut dengan apa ni keadaan manusia. Sebab orang panggil manusia nak pergi Makkah bukan semua nak pergi ihram belaka. Bukan nak pergi umrah belaka. Tu dari situ ya tubik mari jadi masail fiqhiyah lalu dah. Tu. Adapun berdasar kepada sabda Nabi, itu dia nak kenal bumi Mekah.
Nah, Makkah tu haramun lam tahilla li ahadin qabli wala tahillu li ahadin ba'di wa lam tahilla li illa sa'atan min nahar. Ya. Tu. Maka dari sini dah tubiknya masalah panggil beberapa masalah yang sakut paut dengan orang yang nak masuk Mekah tetapi tidak bertujuan awak haji. Dia sakut dengan hadis tu. Nah, kita ni nak pergi Mekah tapi tak sewa haji kali. Lepas tu kita kena buat lagu mana? Orang lagu ni adakah kena pakai ihram katik ke lagu mana? Maka dari sini ulama mari duduk panggil buat kajiannya. Mari duduk tengok, mari duduk binicai ni. Ya. Orang yang masuk pergi pada bumi Mekah yang tak ada niat nak buat haji ni, yo bagi tubik tiga jenis. Tiga macam orang. Satunya orang yang nak masuk bumi Mekah, dua cut persong nak pergi pram kuncua. Ya ada juga. Misalnya timbulnya ada orang jahat. Nah. Ya. Maka dia ni panggil masuk dalam nuingan yang diletak oleh kerajaan atau nuingan gapo saja untuk nak pergi perap dia menung tu. Ya. Tu juga nak pergi perap pok kon tamchua tu. Ya. Lagu mana dia kena pakai ihram ke gana dia morning. Tu. Nah. Ya. Dan begitu juga orang yang nak masuk bumi Mekah supaya nak lari daripada pengzalim. Masuk bumi Mekah nak lari pada pengzalim daripada orang hok buat zalim ke dia. Dia masuk bumi Mekah. Tu. Dan termasuk juga orang yang lari daripada orang duk tiktam dia. Misalnya kata orang lekat kadi. Lekat kadi tu maka yo tak ada arus nak buat gano yo lari masuk Mekah. Supaya gapo masuk Mekah tu supaya panggil yo boleh nak tunai gapo lagi hak-hak dia. Hak yang kangkai. Kalau kata tak masuk Mekah tu kena igat jadi yo tak dapat tunai lagi hak dia. Barak. Ya. Lepas tu masuk bumi Mekah. Bagi orang lagu ning ni bagi orang tiga jenis lagu apa ni hak mula-mula ni. Ya. Maka tak ada mengapa kalau dia masuk bumi Mekah dengan tidak pakai ihram. Ada pakai ihram tak ada gapo ni. Ya. Sebab orang panggil dalilnya yo marilah hak Nabi SAW masuk bumi Mekah pada hari buka Mekah tu Nabi tak ada pakai ihram dak. Dengan dalilnya orang panggil Nabi pakai gapo tu tudung kepala dengan tudung besi tu. Cuba sekal. Yang panggil mighfar, dia panggil bahasa Arab panggil mighfar. Tu bagi tujuan untuk nak pergi jaga bumi Mekah. Ya. Buka bumi Mekah. Ya. Itu yang pertama. Dan yang kedua, jenis orang nak masuk bumi Mekah bertujuan nak turkitkan kan. Masuk pergi nak menego. Nak menego dan masuk pergi untuk nak ziarah saja. Ya. Ataupun dia tu orang Mekah dah. Dia orang Mekah dah. Dia musafir gitu pergi luar nak masuk pula tu. Lagu mana dia demo ni? Ya. Maka bagi orang ni ulama kata bagi dia ni sunat bagi dia pakai ihram. Tapi bukan wajib. Sunat pakai ihram mana katanya buat umrah lah. Sunat dia kena buat umrah. Yastahibbu lahul ihram. Hak ni adalah cocok dengan pendapat Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Tu. Jadi yang keduanya hak ni lebih masyhur masalahnya pendapat tadi tu iaitu wajib dia kena pakai ihram. Hak ni. Sebab berdasar pada hadis tadi Nabi kata lam tahilla li ahadin qabli wala tahillu li ahadin ba'di wa lam tahilla li illa sa'atan min nahar. Tu. Jadi panggil ada dua pendapat tuk fiqh ni. Ya. Bagi orang yang nak masuk Mekah dengan sebab nak buat turkitkan kan. Ataupun nak pergi ziarah. Nak pergi ziarah buka tongkiau tu. Ataupun orang Mekah dah. Dengan syekh-syekh kita kan, orang Mekah mari duk buat buka sejik di rumah kita, mari duk pacum tu pacum ni kan. Lepas tu dia kelik pergi pula ke depan Mekah dia tu. Ada dua pendapat lah. Katanya sunat dia pakai ihram untuk buat umrah
Yang kedua pendapat lebih masyhurnya Wajib. dia kena buat umrah. Nampak tak? Ya. Dan jenis orang yang ketiga iaitu masuk bumi Mekah bukan nak buat haji tapi dengan sebab dia ada parakit peracam. Ada parakit peracam, ada gapo panggil ada hajat seumur dia. Ya. Seperti mana? Seperti gapo? Misalnya seperti orang kerak gapo? Kerak pokok kayu tu, orang duk berjanguk pokok-pokok kayu. Tu. Ya sebenarnya pokok kayu dalam Mekah ni ya haram kita nak pergi kerak nak apa. Maka ulama kata hak haram tu hak ya tumbuh sendiri. Hak ya tumbuh sendiri. Adapun hak manusia tani, boleh je nak berjanguk. Misalnya kata kalau lah nyo tubik cerding kok ni siapa ko itu tu. Siapa ko yang ditok janguk bandar tu. Hak tani. Hak ni boleh tapi boleh untuk siapa? Untuk khas. Untuk cau nati dia tu. Dia panggil orang kerak pohon kayu tu. Dan juga orang yang apa panggil kalaulah bagi orang nak buruh ni kita kata law ni tu jaga nak itu dah dah. Jaga nak berlaku dah. Ataupun orang masuk di Mekah tu untuk nak bawa makan ni. Paahan keung dem untuk nak wi kepada penduduk Mekah ataupun orang buat haji boleh minum, boleh makan. Maka bagi Imam Syafi'i mengatakan dia morning ni walaupun tak ada wajib dia kena buat pakai ihram tapi dalam masa 1 tahun tu dia kena pakai juga. Tu dah kena pakai juga. Tapi katanya hak lebih sahihnya kata tak ada kena pakai ihram dak. Dengan sebab jadi susah payah, dengan sebab perakit dia ni perakit macam julai. Masuk dia tu duk masuk tubik tu duk acak gitu tu. Kalaulah kita hidup fardu kepada dia kata kena pakai ihram, jadi susah pada dia. Ini dia. Tang ni bila dah nak katanya ning lah nak katanya bumi Mekah adalah bumi haram. Bumi yang terhormat. Bumi yang terhormat, bumi yang mikiat. Mikiat sungsung. Sebab itulah harapan kita kena jaga. Mengikut keadaan kita. Mengikut keadaan kita masing-masing. Kata kita duduk dalam campur mana. Sebab tu panggil pelajar kita. Kita pergi pada pelajar kita. Pelajar ngajak hak belajar Mekah tu. Tu pelajar kita tu nak masuk dalam campur mana? Pelajar Mekah tu. Kalau kata riak tak apa kata dah. Sebab dia bumi halal. Juga Madinah pun masuk dalam bumi haram juga tu bumi dah. Anak masuk dalam campur mana? Masuk campur maka katanya ulama ni buat demoning ni buat masa dia duduk ngaji situ tu dia dikira seperti orang Mekah. Seperti orang Mekah dan juga orang Madinah ke masa curang si Hafiz orang ngaji dia tu. Maka aci boleh setiap kali dia pergi kepada Mekah tu comel bagi dia kena pakai ihram buat umrah lah. Jangan hidup masuk pergi bebas. Bebas yakni dengan bumi Mekah dan juga bumi Madinah tadi tu. Itu saja hari ni dapat percaya waด้วยเมืองมักกะฮ์อัลมุกัรรอมะห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านฟังได้ความรู้ใหม่ที่ไม่เคยฟังนะครับ Tanya doktor sikit dah. Bila nak masuk ni kita kena sepadan je mikot dah. Ya memang. Mikot dah. Lamaนี่คือพี่น้องที่ถามนี่เดี๋ยวพี่น้องบอกว่าพอเข้าใจว่ามักกะทั้งมักกะเนี่ยนะก็คือไม่ได้เลยนะฮะแต่ก็คือมีเขตแดนของเขาadaเขตแดนเดียวเขตแดนของมีก็ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับปรัชญาเมืองมักกะนี่นะครับถือหลักของท่านรอซูลุลลอฮ์ก็คือเป็นผืนแผ่นดินที่ถูกห้ามนะครับที่นี่ก็คือว่ามันมีเกียรตินะครับเป็นเมืองที่พูดภาษาง่ายๆเป็นเมืองที่สะอาดบริสุทธิ์นะครับเป็นเมืองที่มีเกียรติเพราะฉะนั้นผู้คนที่จะเข้าไปในเมืองมักกะนั้นนะฮะเข้าได้1ต้องเป็นมุสลิมนั่นแน่นอนอยู่แล้วนะครับอันที่2ก็คือต้องแต่งชุดอิหรอมนะฮะต้องแต่งชุดอิหรอมคือชุดผ้า2ชิ้นบนชิ้นหนึ่งล่างชิ้นหนึ่งนะฮะเป็นสีขาวนะฮะถามว่าสีอื่นนี่ได้ไหมนะครับเป็นที่ไม่นิยมเป็นที่ไม่นิยมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องนี้เนี่ยได้มีการนักวิชาการนี่นะครับได้มีการถกกันนะว่าแล้วบุคคลประเภทไหนบ้างล่ะที่อนุญาตนะครับก็มีอยู่3ประเภทด้วยกันนะครับ
นะฮะก็คือหนึ่งคนที่จะเข้าไปเนี่ยนะฮะด้วยจุดประสงค์เพื่อไปปราบปรามผู้ก่อการร้ายนะอย่างนี้นะฮะหรือไม่ก็พวกที่ถูกทรมานจากข้างนอกที่ไม่มีความผิดนะแล้วก็หนีอพยพเข้าไปนะฮะหรือไม่ก็พวกที่อะไรนะพวกอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่กำลังติดตามคดีที่หนีอะไรทำนองนี้นะครับไอ้พวกนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องแต่งอิหรอมนะอันนี้ไม่จำเป็นอันนี้ประเภทที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือผู้ที่มีจุดประสงค์เพื่อค้าขายแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนแน่นอนที่สุดก็คือบางทีเนี่ยใน1 ชั่วโมงเข้าไปแล้วก็ออกเข้าไปแล้วก็ออกนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมีการยกเว้นแต่ยกเว้นในที่นี้หมายถึงว่ายังเป็นก็มีอยู่สองทัศนะอีกนะมีทั้งวาญิบมีทั้งสุนนะห์นะที่จะต้องทำนะครับอันที่สามก็คือคนที่มีภารกิจประจำคนที่มีภารกิจประจำนี่แน่นอนที่สุดเราจะเห็นว่าโลกปัจจุบันนี่นะครับก็มีพนักงานพูดสั่งง่ายๆนะฮะในเมืองมักกะฮ์เนี่ยมีการปลูกต้นปาล์มมีการปลูกต้นไม้นะฮะต้นไม้ที่ขึ้นโดยธรรมชาติไม่สามารถที่จะไปทำลายได้ถ้าไปทำลายแล้วก็ต้องจ่ายดำขึ้นมานะครับแต่ยกเว้นเจ้าหน้าที่ที่จะไปทำต้นไม้นั่นก็คือต้นไม้ที่มนุษย์ปลูกขึ้นมาเพื่อความสวยงามนะฮะอันนี้ก็คือตกแต่งได้โดยมารยาทอยู่แล้วนะครับนี่ก็คือเรื่องราวแผ่นดินที่ถูกห้ามนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่จะไปประกอบพิธีฮัจญ์รู้อุมเราะห์ก็ดีนะครับสำคัญที่สุดอย่าลืมชุดอิหรอมนะครับทีนี้มันจะมี2 ประเด็นชุดอิหรอมนี้นะครับถ้าท่านไปโดยรถบัสเนี่ยก็คือลงสนามบินไปรถบัสอันนั้นไม่มีปัญหานะครับมันจะมีการบอกแต่ประเภทมาเครื่องบินก็เครื่องบินก็จะบอกแล้วว่าเอาให้เปลี่ยนชุดนะฮะอันนี้ท่านฟังก็ติดตามกันแล้วกันนะครับครับนั่นก็คือเรื่องราวทีนี้เราจะเปิดสายครับดีครับYa sudah pendengar boleh kita telefon masuk insya-Allah 073 4007 kosong. Nah, kalau ibu bapa ada talian boleh telefon masuk insya-Allah supaya kita dapat tahu sejarah tentang haji para anbiya dan juga jarak masa di antara nabi ke nabi yang lain sebagaimana saya ayat kata Nabi Adam dengan Nabi Nuh belah sengai 1000 tahun. Sengai 10 qarun maknanya 1000 tahun. Mana Nabi Adam dengan Nabi Nuh ni sengai 1000 tahun. Nabi Nuh dengan Nabi Ibrahim alaihissalam sengainya 1000 tahun juga. Nah, Nabi Nuh dengan Nabi Ibrahim sengainya 1000 tahun dan Nabi Ibrahim dengan Nabi Musa bin Imran sengainya 10 qarun. 10 qarun 1000 tahun ibu bapa. Dan di antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad Nabi Musa dengan Nabi Isa sengai apa tahun ibu bapa? Sengainya 1700 tahun. 1700 tahun. Dan di antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad SAW sengainya ialah 900 tahun. Nah, 900 tahun sebagaimana dalam sebut dari kitab Ad-Darul Manthur bagi Suyuti daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ia berkata di antara Nabi Adam dengan Nabi Nuh 1000 tahun, di antara Nabi Nuh dengan Nabi Ibrahim 1000 tahun, di antara Nabi Ibrahim dan Nabi Musa 700 tahun, dan di antara Nabi Musa dengan Nabi Isa alaihissalam iaitu 500 tahun. Dan di antara Nabi Isa dengan Nabi Muhammad kita sallallahu alaihi wasallam 900 tahun. Itu ada satu riwayat mengatakan tu ibu bapa kata Nabi jarak je tu sengai tapi semua Nabi wa haji semua. Nah, sebagaimana kita kena ayat pada anak kita kata Nabi hak tak ada wa haji dua Nabi Hud dengan Nabi Saleh. Nah, kerana mereka ini kedua-duanya sibuk dengan urusan kaum dia menyebabkan dia mati tak ada wa haji ibu bapa. Kemudian sedang pendengar satu lagi yang kita sudah maklum katanya. Nah, zaman Nabi Adam tu di antara Nabi Nuh celah tu belah. Orang masih lagi duk ibadat pada Allah Taala. Tak ada syirik dengan Allah Taala lah. Mari zaman Nabi Nuh mulalah nak syirik dengan Allah Subhanahu Taala, pergi puja ke manusia sampai Allah Taala utuskan Nabi Nuh untuk dakwahkan kaumnya kembali pada Allah Subhanahu Taala. Itu di antara sebab tu Nabi ibu bapa kata Kaabah kita duk kelih learning tu
Nah, sejarah yang panjang sekali. Nah, Islam mari bukan zaman Nabi Muhammad. Islam mari bersama datangnya manusia ke atas muka bumi ini ialah Nabi Adam AS. Ya. Sebab apa saya pernah dengar orang tangsa sendiri kata, kalau begitu agama Kristian dengan agama Islam ni Kristian dulu ya tak. Kalau Islam ambil zaman Nabi Muhammad. Ya tak ambil zaman Nabi ada dah. Nah ya tak Islam baru 1400 tahun lebih. Ya. Hak Kristian ni 2000 lebih dah. Sebenarnya ibu bapa kita kena rojak kata Islam mari bersama datangnya Nabi Adam AS. Ya. Nah itu di antara Nawawi kita perhebat Gambar. sejarah sedikit. Ya. Dan rojak ke saya kita rojak ke saat ni sama kita hak Ibn Hajar Al-Haytami baik kita panggil Bidayah Nihayah semua rojak ke daripada kitab muktamad. Ya. Ulama muktamad kita rojak ke tersebut supaya kita tu ya mun yang kita dapat Ya. jelas di segi bab masalah sejarah para anbiya dan sebagainya. Ya. Ya. Yaอัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ฟังครับเหลือเวลาประมาณสัก5นาทีเราเปิดสายให้ท่านผู้ฟังที่กำลังจะร่วมแชร์กันในรายการนะครับ0734600070นะครับพูดถึงเรื่องของการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปที่ด็อกเตอร์นี่นะครับอยากจะบอกท่านผู้ฟังว่า ครับ นะฮะถ้ามีข่าวใครบอกว่าฉันจะไปฉันเป็นแซทที่จะพาท่านไปได้ละปีนี้นะฮะด้วยเงินเท่านี้รับรองไปได้อันนี้ท่านทางที่ดีนะฮะอย่าเพิ่งเชื่อแล้วก็ให้ท่านเนี่ยตรวจสอบไปยังอำเภอต่างๆทุกอำเภอเพราะว่าทางฝ่ายปกครองนี่เขาเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดนะครับส่วนผู้ที่ลงชื่อไปแล้วนะฮะลงชื่อไปแล้วจ่ายไปแล้วนะอันนี้ท่านก็ค่อยติดตามกันแล้วกัน ว่าทางรัฐบาลทางคณะกรรมการส่งเสริมกิจการฮัจญ์เนี่ยเขาจะบอกกล่าวยังไง เราจะตามเรื่องนี้และจะบอกให้ท่านนะครับเอาดร.มีอะไรสุดท้ายไหมครับ Ya, apa ni saya akhir sekali ni saya Ya. nak bagi satu apa ni klik lap lah kata Ya. siapa kata yang berhak buat haji dan umrah. Nah, siapa yang berhak buat haji dan umrah? ใครเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้ทำฮัจญ์และอุมเราะห์ Orang yang berhak buat haji berapa? You kena ada 5 perkara. Nah. Satu, you kena jadi muslim. Yang kedua, you kena baligh, kena sampai umur. Yang ketiga, you kena akil, orang berakal. Yang keempat, dia kena hurrin, dia kena apa panggil merdeka.ไม่เป็น Dan ทาส yang kelima, dia kena mustati', dia kena ada kuasa. Ya, kalau kita ada 5 perkara ni, makna katanya kita ni berhak pergi buat Kena haji dan buat umrah. Ya. Satu kali lagi, ibu bapa dah. Orang yang berhak pergi buat haji, orang yang ada 5 perkara ni. Satu, muslim. Yang kedua, baligh sampai umur. Yang ketiga, akil berakal, bukan gila, bukan budak. Nah. Dan yang keempat merdeka. Ya. Nah, bukan hamba. Ya. Bukan hamba orang. Ya. Dan yang kelima orang mustati'. Ya. Orang Ya, yang ada tali masuk yang terakhir. Ya, Assalamualaikum. Allah, Alhamdulillah. Lama tak bunyi suara ni. Duk ke mana lah ni? Aduh, bahasa basah itu. Alhamdulillah. Saya ada 2-3 minit lagi dah. Ya. Ya. Bah, kita tu nak pangak pingak betul. Ya, insya-Allah. Ya, silakan. Ya. Jadi tak apa jadi kita lah tes itu buat rekam wisata lama-lama bila-bila lah. Insya-Allah doa ya. Ya. Yo, betul penting kali tu ses hok cari market tu. Hok tu hok bahaya tu. Ya. Dulu masa dulu belum ada rekam ada di testing ni banyak. Orang-orang tua, hok kaya-kaya, hok seh, hok nena, duk cari mata duit. Ya. Banyak kita dengar masa-masa dulu lah. Ya. Ni satu rekam ni jadi alhamdulillah mujur lah. Ya, Jadi alhamdulillah. hok tak segar, hok jadi tahid tu jadi hingga tahid dah. Ya. Kita bani misal. Tak ada. Ya. Ya. Lepas tu tak ada gapo tak. Alhamdulillah. Okey. Ya, terima kasih. nak sambung ke peminat kita doktor dah. Ya. Inilah buku takwa itu kecek ni. Ya. Dan satu hari kena ingat kata kita ni nak kembali kepada Allah. Bila nak balik pada Allah ni kita ada kes pula situ doktor. Satu lagu mana kes kita tu kena kita tanya ustaz-ustaz. Kes takut ngaji pula. Ngaji pula. Nauzubillah. Ya. Nauzubillah min zalik. อย่าอัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านผู้ฟังวันนี้ผมอุสตาดกาลาลีและดรมุฮัมมัดลุฟีนะครับ
ได้เวลาพอสมควรที่จะต้องลาจากกันฟังเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะครับวันนี้ลากันก่อนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์